Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du uh, Pertamanya, bersyukur kita kehadap Allah SWT kerana kita dapat bertemu sekali lagi uh, dalam siri pengajian lain online sempena perintah berkurung ataupun perintah pergerakan secara terkawal ni uh, sempena COVID-19 di mana insyaAllah Ustaz akan kita akan huraikan lah uh, nota-nota kita yang kita perlu buat melalui online ni. Jadi Ustaz akan ulang balik uh, tajuk uh, daripada Wahdah Al-Khamisah. Itu Wahdah Al-Khamisah. Uh, bak yang lebih kurang maknanya bak yang ketiga lah. Modul yang kelima. Sorry. Modul yang kelima yang berkaitan dengan al-hukuku wal wajibatu az-zawjiyatu wa ma yata'allaqu biha min ahkamin. hak-hak dan kewajipan suami isteri dan apa yang berkait dengannya daripada hukum hakam hak apa yang kamu dapat wajib apa yang kamu beri dalam hubungan perkahwinan okey yang pertamanya kita pergi kepada anwa' az-zawaj okey anwa' az-zawaj Iaitu jenis-jenis perkahwinan. Az-zawaju naw'ani wa huma zawajun batilun wa zawajun sahihun. Perkahwinan ni ada dua jenis. Yang, yang iaitu zawajun batilun itu perkahwinan yang batal ataupun yang batil dan perkahwinan yang sahih yang sah. Itu yang uh, yang akan dijelaskan lepas pada ini. Apakah maksud perkahwinan yang batal dan perkahwinan yang sah? أَمَّا الزَّوَاجُ البَاطِلُ فَهَوَى الَّذِي فَقَدَ min مِنْ أَرْكَانِهِ أَوْ min مِنْ شُرُوْتِ صِحَةِهِ ha, Adapun perkahwinan yang batal itu, yang mana ianya hilang ataupun tiada ataupun tak cukup satu rukun daripada rukun-rukun perkahwinan. Ha, di mana rukun dan uh, rukun-rukun perkahwinan kita telah belajar sebelum pada inilah. Ataupun uh, tak cukup ataupun hilang satu syarat daripada syarat-syarat sahnya. Kerana kita tahu setiap daripada rukun perkahwinan itu dia ada syaratnya. Ah ha, maknanya kalau rukun ada tapi syarat tak cukup maka menyebabkan perkahwinan juga tidak sah. Okey jadi apakah kedudukan perkahwinan yang batal itu? Okey wa hadzaz zawaju la hukma lahu illa al hurmah itu perkahwinan ini itu perkahwinan batal itu Lahukmalahu dia tidak ada hukum baginya melainkan haram, maksudnya dia tidak menimbulkan sebarang kesan, tidak ada efek terhadap akad yang berlaku itu kerana tak cukup rukun ataupun tak cukup syarat Melainkan perbuatan itu menjadi haram, haram orang yang terlibat tersebut dikira berdosa kerana melaksanakan satu akad yang tidak cukup rukun ataupun tak cukup syarat wala yatarattabu alayhi ayyu atharin min athari zawaj mananya tidak timbul atasnya mana-mana kesan daripada kesan, -kesan perkahwinan <tip> Allahumma illa mahar misl misli malayinkan diwajibkan padanya mahar misil mahar misil fi ba'di suad butlan pada sebahagian daripada bentuk-bentuk perkahwinan yang batal uh, mahar misil Mahami, dia mahar tetap kena diberikan Walau perkahwinan tersebut batal apabila berlakunya persetubuhan. Dia bagi contoh ka antaza wajad syuhud seperti berkahwinnya seorang perempuan itu tanpa saksi aw min ghairi waliyin ataupun tanpa wali. So mata bi adzalika al aqda al fasida dukhulun bi zaujati kemudian diikuti dengan akad dengan, <coughs> dengan akad yang fasid itu persetubuhan dengan isteri. Ha, jadi kahwin tanpa saksi ataupun kahwin tanpa wali kemudian diekori dengan uh, perkahwinan itu persetubuhan dengan isteri. Maka apa kesan dia? Kan? Kesan dia maknanya tanpa saksi tak tak cukup syarat. Sorry, tak apa ni tanpa, uh, tanpa, tanpa, saksi ataupun tanpa wali ni ada perkahwinan yang tidak cukup rukun. Kemudian berlakunya persetubuhan pula Maka apa yang perlu dilakukan ataupun apa yang perlu kesannya apa yang berlaku di sini adalah fa'innahu yajibulaha mahrum misil. Ha, maka di sini wajiblah bagi perempuan tersebut dia mendapat maha misil, maha yang standard, maha yang sejajar. Uh, yang patut lifasa dil kerana telah rosaknya al akli akad musamma tu akad yang disebut padanya mas kahwin jadi apabila akad tu tidak sah maka termasuklah mas kawinnya disebut juga di sini tidak sah maka di sini maka wajiblah bagi perempuan tersebut mendapat uh, apa benda ni mendapat uh, maha misal maha yang standard bagi dirinya itulah ma wujubil tafriq bainihi bainahuma di samping wajib dipisahkan antara mereka berdua uh, pisah pun kena maha misal pun dapat maha yang yang disebut dalam akad nikah tersebut tidak ada yang kira lah Yaqaddaru mahar misil waqtun waqta dukhuli biha la waqta waqta aqdil alaiha. Dan dinilai kan mahar misil adalah waktu berlaku persetubuhan dengannya bukanlah waktu akad. Akad dijalankan atas perwanita tersebut. Li'anna al-aqda al-fasida la'tibara lahu. Kerana akad yang rosak tidak diambil kira dengan dia. Ha, jadi mahamisir ni kena bayar waktu dukhu. Waktu dukhu ni waktu persetubuhan bukan waktu akad walaupun ghalib sekarang ni zaman sekarang ni tempoh antara waktu akad dengan waktu duhur itu persetubuhan ni memang tak lama lah kan jadi tak ada efek lah dari segi beza sangat tapi kalau lah nak bicara dari segi fiqah ha, mungkin berlaku zaman-zaman dulu berlaku duhur dengan akad dengan duhur ni beza makan tahun jugaklah mungkin 10 tahun 15 tahun Ha, ni mungkin berlaku lah. Jadi mungkin berbeza. Mungkin akad nikah umur 15. Kemudian dukho berlaku umur 25 kan ataupun uh, akad nikah berlaku umur 25, duho berlaku umur 35 ataupun duho berlaku umur umur 40 tentu sekali dah beza dari segi keadaan wanita tersebut dari segi orang kata kecantikannya mungkin sudah uh, berbeza kan uh, ha, dan keadaan dari segi faktor umur juga memberi kesalah uh, kepada kehendak kepada uh, apa ni wanita tersebut <coughs> jadi dari kira adalah mas kawin itu adalah pada waktu berlaku persetubuhan bukanlah pada waktu akad. Contohnya akad berlaku pada umur 10 tahun jatuhnya. Kemudian dukhur berlaku pada umur umur 20 tahun. itu ha, sekali lah. Ha, orang yang dikenaki umur berapa? Umur 10 ke umur umur 20. Ah ha, jadi itulah memberi kesalah. Ini perbahasan dari segi fiqhlah walaupun kalau tengok dari segi zaman sekarang ni macam disebut tadi Uh, antara waktu akad dengan waktu dukhur ni memang tak adalah selang waktu yang terlalu lama lah. Okey, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyu mamra'atin nukihat bi ghairi iznin izni, izni waliha fa nikahuha batilun fa nikahuha batilun fa nikahuha batilun fa inda khala biha falaha mahrum misli bimastahalla min farjiha mana-mana perempuan yang dinikahkan tanpa izin walinya maka nikahnya adalah batil Maka nikahnya batil Maka nikahnya batil Maka Nabi ulang Sebanyak tiga kali Menunjukkan penegasan Bahawa perkahwinan tanpa wali ini Adalah batal hmm? Perkahwinan tanpa izin wali Adalah batal Ini menunjukkan betapa seriusnya Hukum ini Kahwin tanpa wali itu Adalah adalah dikis sebagai tidak sah Faidakhala biha Kalaulah suami telah Mustubuhi wanita tersebut Falaha mahrum misli Maka wanita tersebut Berhak dapat mahamisil Maha misil, maha yang standard, yang sejajar, yang setara dengan kedua wanita tersebut. Bima min farjiha, kerana suaminya itu telah menghalalkan kemaluan dia. Okey, jadi itulah kesan dia. Jadi, kita nampak di sini bahawa maha itu fungsinya adalah, tujuannya adalah kerana dia telah menyerahkan dirinya, dia telah, uh, suami telah mustubuhinya, maka itulah uh, dia punya fungsi maha dalam kali ini. Okey, wa amma zawajus sahihu fa huwa alladhi istawfa arkanahu wa shurut sihhatihi. Wa hadha zawaju huwa alladhi tatarattabu alayhi atharuhu alati zikruha. Adapun perkahwinan yang sah, itu perkahwinan yang cukup rukun-rukunnya dan syarat-syarat sahnya. Dan inilah perkahwinan yang timbul ke atasnya kesan-kesannya yang akan disebutlah lepas daripada ini insya-Allah. Okey. Maya tarat tabu ala akli zawaj akli zawaj sahih min hukukin wa wajibatin. Apakah yang timbul ke atas akad yang akad atas akad perkahwinan sah daripada hak dan kewajipan? Okey, jika wakal al akad sahihan, tarat tabu alahi kathir min al hukuk wa wajibat al mutaqabilat dia kata apabila telah berlaku akad perkahwinan secara sah maka timbullah ke atasnya banyak daripada hak-hak dan kewajipan mutaqabilah secara timbal balas antara pasangan suami isteri. Okey. Semua ni telah disebut tadi hak ni apa yang kamu dapat. Kemudian ada kewajip maksudnya apa yang kamu kena berikan. Okey wahadil huququ wal wajibatu hiya. Ah ha, adapun hak-hak dan kewajibannya adalah sebagaimana berikut. Awalan halu istimta' kulli min az bil akhari 'ala wajhin 'ala wajh al-mashru. Pertama, halalah beristintak atau bersedap-sedapan tiap-tiap daripada pasangan, terhadap pasangannya, mengikut syariah yang dibenarkan oleh syarak. Kalau Allah Ta'ala, Nisa'ukum harsul lakum harsakum an syi'tum. Maksudnya, isi kamu itu adalah ladang kamu, ladang bagi kamu, maka datangkanlah ladang kamu itu, bila mana kamu mahukan. Okey, kemudian timbul persoalan dari segi fiqh pembincangan segi fiqh hal yajibu ala zauji mujama'atu imratihi adakah wajib atas suami mustabih isrinya? Okey, yang pertama al madhhabu Hanafi, mazhab Hanafi mengatakan yajibu ala zauji wa'tu imratihi fil umri marratan wahidah. Wajib atas suami mustabih isrinya dalam sepanjang umur perkahwinan adalah sekali sahaja. Sekali sahaja itu yang wajib. Maksudnya lebih sebab pada itu tidak wajib ya. Eh. Dan al-madhhabul maliki yajibu ala zawji ayyata'a imra'atahu marratan kulla arba'in layalin in talabat bidhalika. Wajib atas suami mesti beri satu kali tiap-tiap empat -tiap malam jika isteri menuntut perkara tersebut. Maksudnya jika isteri meminta maka wajiblah pada setiap empat malam satu kali. Okey, okay. al mazhab Syafi'i la yajibu ala zawji mujamatu imratihi fa'innahu haqun laha. Mekor mazhab Syafi'i tidak wajib atas suami mustubui isrinya fa'innahu haqun lahu kerana persubahan itu merupakan hak suami. Fa in wa insya' istawfahu wa insya' tarakahu. Maksudnya kalau suami mahu, suami boleh memenuhi keperluannya itu. Wa insya' tarakahu kalau suami mahu, suami tidak mustubui istrinya itu. Walaysa lil mar'ati talabun dhalika di mana isteri tidak boleh menuntut kali ini. Wala ya'samu bi tarkihi dan tidak berdosa suami kalau dia tidak mustabi isteri itu. Namun di sini dia kata wayun dabu Namun begitu sunat. Sebenarnya sunatlah bagi suami alla yu'tilaha 'anil jima' dia tidak mengabaikan isteri itu daripada mestubuhi isterinya itu tahsinan lahat untuk nak memelihara istrinya itu supaya nak menyelamatkan isteri daripada tidak terjerumus kepada perbuatan zina li'annahu min mu'asharati bil ma'ruf kerana ini maksudnya melain isteri mestubuhi isteri tersebut ikut mazhab Syafi'i termasuk daripada mu'asyarah bil ma'ruf Uh, malaik isi dengan cara baik li annahu li anna tarkahu qad yuaddi ila idrar biha aw fasadiha kerana kalau tidak mensebut isteri tersebut kadang-kadang boleh memberi mudarat kepada dia ataupun memberi kerosakan kepada kehidupan dia uh, masuk itulah yang disebut tadi bimbang takut terjumuh pula kepada perzinahan okey al madhabul hanam hanbali yang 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 terakhirnya mengikut mazhab hanbali yajibu al-zawji an yata'amra'atahu fi kulli arba'ati ashhurin marratan Wajib atas suami, mestubuhi isterinya pada tiap-tiap empat -tiap bulan sekali sahaja. Okey, jadi kita berhenti dulu. Kita akan sambung pada uh, klip yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.